try my baked macaroni recipe. Okay, senang je. Mula-mula panaskan extra virgin olive oil dan masukkan minced beef. Masukkan garam dan juga lada and saute until it's cooked. Masukkan bawang Holland, garlic, chili flakes dan juga Italian herbs. Goreng sampai harum. Masukkan 2 botol Barilla Arrabbiata sauce. Kalau tak nak pedas, boleh gunakan basilico ataupun bolognese. Masukkan sedikit pasta water dalam botol. Gocang dan tuangkan. Don't waste anything. Add a little bit more of pasta water, garam dan juga lada. Biarkan dia direnyeh untuk 2-3 minit. Masukkan honey untuk balance out the flavour dan juga macaroni yang telah direbus. I'm using Barilla, of course. Now, I masukkan ricotta cheese. Kalau you nak guna cream cheese pun boleh. Kalau tak nak langsung pun tak apa. Masukkan chopped parsley and biarkan dia masak gaul sehingga rata dan masukkan kat dalam loyang. So delicious, look at that. Now, taburkan grated cheese. Saya gunakan mozzarella, cheddar dan of course parmigiano reggiano. And then, kita boleh bakar dia kat dalam oven yang telah dipanaskan pada suhu 190 darjah Celsius untuk lebih kurang 5 sehingga 7 minit ataupun everything is nice and golden brown and melted. Now, boleh makan. Look at that cheese ball. Ooh. So good.